Yo, what's up guys, kembali lagi bersama gue Eko Sofyan Said. Kali ini gue bakal ladder bolosan seperti biasa guys. Langsung saja guys. Ayo, oke kena. Yuk semangat kok. Cakar, Nesko semangat. Anjay taunya. Anjay, SD Ismet di nap enggak terasa sakit lagi. Anjay, susah mainnya pakai ganti apa lagi kalau enggak SD Ismet. Yuk semangat. Oke kena, semangat kok. Anjay, helm cindrahnya. Anjay mati dah ini. Anjay serangannya dari jarak jauh. Yuk semangat kok. Kita pasang ranjau di atas aja guys. Awas awas. Alah jegur anjay. Awas, alah kena. Alah, mencrin nah. Awas, taunya. Awas, cidu. Anjay, gak kena. Awas ini. Oke, yuk semangat kok. Boya hijau. Oke, Nesko semangat. Yuk, awas taunya ngeselin nih. Awas. Anjay kena. Wait, oke, enggak kena. Santet. Yuk, semangat kok. Cup, cu. Oke, semangat. Mati nih. Nesko semangat. Yuk semangat kok. Anjay rasin jegur aku tembak itar tul. Awas. Oke kena. Anjay pakai roping gak banyak nyerang ditetar terus aku nih. Yuk semangat kok. Nggak kena. Anjay
Awas. Anjay taunya. Oke, yuk semangat kok. Mati nih kena combo. Puk. Anjay. Awas. Alah enggak kena. Oke, semangat kok. Mati nih. Cup. Anjay, enggak kena. Yuk, oke. Yuk semangat kok. Anjay. Anjay di instan. Mati dah ini. Anjay. Di instan langsung mati, kampret. Yuk semangat kok. Sini-sininya keras banget anjay. Wedit agak terasa sakit anjay. Yuk semangat kok. Putar balik terus. Anjay kena. Alah kena SD smack-nya. Anjay. Waduh percuma gue SD medic-nya. Awas. Anjay. Awas it. Oke kena. Smart kok. Eh helmnya. Oke. Ciu. Oke. Sup. Ciu. Klutik. Sup. Ciu. Yuk semangat kok. Mati ini. Oke. Sup. Dor. Yuk semangat kok. Anjay armornya Arthur kalah sama SD Trooper anjay. Anjay, draksesnya udah dinep, masih ngeselin anjay. Yuk semangat kok. Anjay. Kita gak ada separuh. Loro meniki. Tenaga dalam. Anjay gak kena. Awas. Anjay kena. Ngeselin juga ini dok. Anjay. Anjay, enggak kena. Mati dah ini. Anjay. Enggak culik. Anjay, masih hidup. Terbang. Awas. Oke. Awas. Sekarat gue anjay.
Oke, semangat. Tunda dong. Yuk, semangat kok. Mati nih. Ranjau dulu. Awas. Ciu. Nesko, semangat. Terima kasih yang telah menonton video ini. Jangan lupa nonton video selanjutnya. Terima kasih teman-teman.